Yang Amat Mulia Kerabat-Kerabat Bergelar, Yang Mulia Kerabat-Kerabat, Yang Hormat Dato' Sri Dato' Sri, Yang Hormat Dato' Tuan-Tuan Perempuan sekalian. Majlis mengalu-alukan kehadiran semua keistiadat berandam surai Paduka Cicinda Kebawah Duli Yang Maha Mulia Sultan Pahang, Yang Mulia Tengku Adam Ibrahim Shah bin Tengku Amir Nasir Ibrahim. Dengan ini diumumkan barang-barang istiadat berandam surai dibawa masuk. To all the signs you put in my way, I walked every day further and further away from you. Ooh, Allah, you brought me home. I thank you with every breath I take. Majlis ini mengambil saya selama preparation about, we plan macam satu bulan. Lepas tu saya tanya kakak saya macam mana ni semua. And then adat-adat semua, istiadat semua kena pakai. Pasal kakak saya punya anak nak kahwin at that time, we had to postpone. We had to postpone another date and we finally got the date. Bila dah dapat date tu, saya pun plan lah. Order barang ni, door gifts, order Quran, order ini semua. Semualah, semua-semua kena buat. A plan untuk siap ini will takes about a month, insyaAllah. Tapi planning tu, saya usually plan in advance 3 bulan at least. Syukur Alhamdulillah, hari ni berjalan lancar. Semua adik-beradik semua, keluarga diraja, kerabat diraja semua ada. Alhamdulillah semua ada. Hamba Tuhanku, beribu-ribu ampun, sembah patik, mohon dia ampun. Yang Amat Mulia Tengku Puteri Sri Lele Manja Pahang, menghadap rawat sembah mempersilakan Paduka Kekanda Kebawah Duli Yang Teramat Mulia Tengku Mahkota Pahang bagi memulakan istiadat berandam surai. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu. Alhamdulillah, istiadat berandam surai sudah selesai pada pagi ini dan harap-harap majlis diberkati Allah dan saya harap anak saya, putera saya, putera kami akan membesar dan ikut cakap bapa dia dengan mak dia insya-Allah dan menjadi anak yang soleh. Ya. Dan sentiasa mendekati Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah istiadat pagi ini memang berjalan dengan sempurna. Saya pun nak ucapkan setinggi-tinggi terima kasih kepada tetamu-tetamu kehormat dan tetamu-tetamu kami yang datang daripada luar negara juga untuk meraikan majlis pada pagi ini. Alhamdulillah. Harapan saya pada hari ini adalah bagaimana di mana
nampak program ni berjalan lancar dan adat istiadat yang sangat istimewa daripada keluarga Diraja Pahang, ya. Dan majlis ni sangat istimewa lah, saya tengok dengan cara semua dan yang hadir pun support tengok, kan. So, dan mereka pun dapat tengok bagaimana kita buat program macam ni, dan kita dapat share pada seluruh rakyat Malaysia bila tengok program ni nanti, kan. Itu harapan saya. Itulah dia, kita pun happy lah dengan apa yang kita buat hari ni lah, untuk kita share pada semua. Special. Yang paling sedih ialah kalau ibunda saya ada, mesti saya lebih happy lagi. Tapi alhamdulillah, syukur semua berjalan lancar. Adik-beradik, abang semua ada, syukur alhamdulillah. Tuanku pun ada semua, alhamdulillah. Doa ibu dan ayah lebih penting untuk kita semua. Saya berdoa cucunda saya menjadi anak yang soleh, sayang ibu bapa mereka, menghormati, mendengar semua nasihat-nasihat mereka. InsyaAllah. Ampun tuanku, beribu-ribu ampun. Sembah patik, mohon diampun. Demikianlah sebenarnya istiadat berandam surai Paduka Cicinda Kebawah Duli Yang Maha Mulia Sultan Pahang, Yang Mulia Tengku Adam Ibrahim Shah bin Tengku Amin Nasir Ibrahim pada hari yang penuh keberkatan ini. Dan kini diumumkan Kebawah Duli Yang Camat Mulia Tengku Makuta Pahang berangkat meninggalkan istiadat berandam surai, diiringi Kebawah Duli Yang Camat Mulia Tengku Puan Pahang, Yang Maha Mulia Tengku Muda Pahang, Yang Amat Bahagia Cik Puan Nur Bahiyah binti Mama Akib serta Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang. Patik ingin mengucapkan tanya kepada pasangan Yang Mulia Tengku Amir dan juga Yang Mulia Tengku Suraya di atas kelahiran anak andanya, Tengku Yang Mulia Tengku Adam, dan semoga menjadi penyeri dan menjadi anak yang soleh, memberi kebahagiaan dan berjaya di dunia dan di akhirat, insyaAllah. Sejujurnya ini merupakan kali pertama saya hadir di majlis, kalau bahasa kita rakyat jelata, cukup jamboi, kan. Majlis berendam surai ini satu pengalaman baru bagi saya dan saya rasa teruja juga kerana dapat melihat sendiri bagaimana kerabat-kerabat diraja melakukan upacara ini, dan ia satu momen yang indah bagi saya dan juga bagi pasangan ibu bapa, kerana anak itu merupakan harta yang paling berharga. Dan ialah satu pengalaman baru untuk saya. Menarik juga dengan hiasan pelamin bagi anak anda tuanku. Jadi ini satu cara yang menjadi adat kita orang Melayu, kan, tidak dilupakan. Cukup masanya akan adakan acara seperti ini. Dan saya juga berdoa supaya sampai waktu saya juga akan dapat melakukan acara-acara seperti ini. InsyaAllah, doakan. Yang pertama, saya sekeluarga ingin mengucapkan tahniah kepada Tengku Puteri Sri Leila Manja Pahang, sebenarnya cucu pertama, dan tahniah kepada Yang Mulia Tengku Amir dan isteri. All praises to Allah.